What we do here is go back. Hey, what's up guys? Kita sekarang berada di Pantai Redang. Kita nak makan char kway teow. Yang ada dua eh. Nanti yang lain confirm akan minta. Baru. Ini nama dia Ijul. Sebelahnya Iwan. Okay, the next Acar. Haji. ACP. Okay, bawah sana tu sikit je. Enggak ke tangan kau, enggak kamera tu. Kenapa? Arba'in. Arba'in and? Arba'in. Ini Dis. Daniel nama dia. Ini Dis Kincan. Makan char kway teow. Hey, what's up man? I'm the YouTuber called Mr. Daniel Acar. My name is Mamat Umar Hakimi and this Mamat. Hi awak. And now, we in the Redang. Nak makan char kway teow. Apa? Ayo okey jap. Ya, dan dia dekat counter sikit tadi. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa like, share and subscribe. Itu je. Alah, kau ni nak banyak-banyak. Mak, aku nak cakap, Mak. Sikit-sikit. Renung-renungkan. Bingkil. Bingkil. Oh, macam mana? Bingkil dah. Ijul the beach boy. Man. Big one. Yeah. Right now, we're not speaking. Hey, look at this. Like us on Facebook. Ada QR code. Wow, dah maju. Ni benda baru eh. Okay, sekarang kita orang dekat Redang untuk jalan-jalan makan angin eh. Tengok betapa ramainya petang-petang ni pada hari ni, berapa hari bulan? Hari 27. Ni hari Jumaat, tak ramai orang. Kalau esok, cari cuti, confirm ramai orang. Hari ini adalah, Mamat, ya Allah YouTuber ni. Ini adalah YouTuber kami. Hey. Apa nama channel kau, Mat? Mr. Daniel Acar. Selamat datang ke Redang. Kau naik mana? Kita orang daripada Kincan. Baik tujuh. Jauh ke tau? Yes. Baik tujuh. Jangan lupa subscribe dia punya channel and like and share. Ni tidur kat mana? Kincan ni? Ada rumah sendiri. Ada rumah sendiri? Tidur kat hotel? Tak ada lah. Orang bukan orang kayu. Okay, mari kita terokai lagi lebih lanjut eh. Pantai ni. Marilah kita jalan-jalan ya, pusing-pusing, makan angin. Tengok keindahan pantai. Allah bismillah jadi Allah ciptakan. Okay. Kalau biasa esok hari cuti ya, Mat. Biasa hari cuti akan ramai lah orang. Dan hari sekarang ni kurang lah, ramai orang. Tak kasi dia lah. Oh, ini jumpa kawan-kawan. Ini adalah. Ayo pulang. Okay, kelihatan tak ramai sangatlah orang hari ni. Mesti esok lah paling ramai eh.
only Friday. Ternyata ramai orang yang dapat gambar di sini ya. Mat, kau merosakkan pantai, Mat. Kau merosakkan pantai. Elokkan balik jalan ni. Dah, look at that. Anjing. Rakam ni. Look at that. It's a good boy. Look at the dog. It's a good dog, eh? And a man. But now, kita nak pergi ke kedai char kuay tiao. Ingin makan char kuay tiao lah di sana. Okay, sebelum tu kita tengok signboard tu. I love skin char ni, eh. Okay, ada awet-awet cun lah chai. Lemak cun lah, awet-awet dia. Buka kaleng-kaleng kat skin char ni, eh. Jom, kita dah sampai dekat kedai char kuay tiao. Char kuay tiao mercik, eh. Oh, member makan-makan ni, eh. Assalamualaikum. Okay, ini nama dia Daniel. Dan nama dia Acap. Nama dia Kuan. Okay. Oh, Faris. Memang tadi dah salah. Faris sekali lagi, ya? Okay. Faris. Dah berapa lama korang kat sini? Bawa si Acap. RZ Mini. Mini? Mini, mini. Mini RZ yang macam mainan tu, tapi... Cakap lah. Bah, video ni kau jangan skip. Video dalam ni memang kena palau. Spontan. Spontan aku dipalau, ya? Masuk muka man ni semua nak beli. Man, dog with the sunset, man. Cantik, Mat. There's an uncle over there. Taking picture. Taking picture. Kau nak balik bila, ni? Nak maghrib lah, come on. Jom, balik lah sekarang. Jom, jalan sana. Balik jalan sana. Mat, jalan sana. Lagi jauh.